Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan tiga akan membentangkan The Bono Code Program. Ahli kumpulan kami terdiri daripada lima orang ahli iaitu Iza Atira, Syarul Azwan, saya sendiri Nur Syazwani, Ahmad Nazmi dan Amira Amdan. Pengenalan. Kemain berfikir dalam pendidikan boleh ditafsirkan sebagai kepuaian individu untuk memproses maklumat secara sistematik, logik dan rasional dalam usaha untuk menyelesaikan masalah, membuat keputusan serta menilai dan mencipta idea yang baru kemahiran berfikir demikian sangat penting sehingga kajian telah membuat satu sistem yang dikenali sebagai kemahiran berfikir aras tinggi dalam pendidikan kita kemahiran berfikir aras tinggi ataupun yang lebih dikenali sebagai kebat boleh dimasukkan sebagai keupayaan untuk mengaplikasikan pengetahuan kemahiran dan nilai dalam membuat penakulan atau dan refleksi bagi menyelesaikan masalah membuat keputusan berinovasi dan berupaya mencipta sesuatu kemahiran berfikir sangat penting uh, sangat penting pada semua pelajar ia kerana bagi melahirkan pelajar yang bukan sahaja mampu menghafal fakta tapi juga dapat mengaplikasikan pengetahuan dalam situasi yang pelbagai berfikir secara kritis dan kreatif serta membuat keputusan bijak Program KOD ialah satu program pemikiran yang diperkenalkan oleh Edward de Bono pada tahun 1969. Program ini bertujuan untuk mengembangkan kemahiran berfikir pelajar melalui alat pemikiran sistematik untuk membantu mereka berfikir secara kritis dan kreatif. Terdapat enam jenis utama dalam program KOD. Yang pertama, KOD 1, Keluasan Persepsi. KOD 2, Organisasi Proses Berfikir. KOD 3, Interaksi Argumen dan Pemikiran Kritis. KOD 4, Pemikiran Kreatif. KOD 5, Maklumat dan Perasaan. Dan akhir sekali, KOD 6 iaitu Tindakan Kod 1 memfokuskan kepada keluasan persepsi iaitu melihat sesuatu isu dari pelbagai sudut pandang sebelum membuat keputusan. Dalam situasi menggunakan telefon bimbit di sekolah, terdapat beberapa alat pemikiran yang boleh digunakan. Pertama, PMI iaitu untuk menilai sesuatu idea dari sudut kebaikan, keburukan dan perkara yang menarik. Yang kedua, CAF iaitu Consider All Factors yang digunakan untuk mempertimbangkan semua faktor sebelum membuat keputusan. Yang ketiga, CNS atau consequence and sequel. Ia membantu mengenal pasti kesan jangka pendek dan jangka panjang sesuatu keputusan. Yang keempat, ego yang detail, iaitu aim, goal and objective yang digunakan untuk memfokuskan kepada matlamat objektif Objektif dan tujuan asal cadangan atau idea. Yang kelima, FIP atau First Important Priorities yang membantu pelajar mengenal pasti perkara yang paling penting dan perlu diberi keutamaan. Yang keenam ialah APC iaitu alternative possibilities choice yang digunakan untuk mencari dan menilai pelbagai pilihan yang ada. Yang yang terakhir OPV iaitu Other People's view yang menggalakkan pelajar melihat isu dari sudut pandang orang lain sebagai contoh guru, ibu bapa dan rakan sebaya. Semua alat ini boleh membantu pelajar membuat keputusan dengan lebih bijak dan menyeluruh dan bertanggungjawab. Kod 2 memfokuskan kepada kemahiran mengatur dan mengurus maklumat atau idea secara sistematik dalam konteks penggunaan gadget untuk tugasan di sekolah berikut adalah beberapa alat pemikiran dalam kod 2. Yang pertama, recognize yang membantu pelajar mengenal pasti isu utama yang perlu diberi perhatian. Kedua, analyze yang digunakan untuk memecahkan isu kepada bahagian-bahagian kecil supaya lebih mudah dipahami. Yang ketiga, compare di mana pelajar akan membandingkan dua atau lebih pilihan yang telah disediakan. Yang keempat, select di mana alat ini membantu pelajar untuk membuat pilihan terbaik berdasarkan analisis yang telah dijalankan. Kelima, find other ways yang di mana menggalakkan pelajar mencari alternatif lain yang mungkin lebih sesuai. Yang keenam, start di mana merancang langkah pertama untuk melaksanakan cadangan. Yang ketujuh, organize iaitu menyusun langkah-langkah atau maklumat secara teratur. Yang kelapan, fokus di mana alat ini menekankan kepentingan memberi tumpuan pada perkara yang utama sahaja yang kesembilan konsolidit yang, yang digunakan untuk menggabungkan semua idea atau cadangan yang dikumpulkan dan yang terakhir conclude yang membantu pelajar membuat rumusan akhir berdasarkan proses pemikiran yang telah dijalankan. Kesemua alat ini melatih pelajar supaya berfikir secara terancang dan sistematik. Kod tiga memberi tumpuan kepada interaksi pemikiran iaitu bagaimana pelajar Bertukar pandangan, menilai bukti dan membina hujah secara rasional Pertama, alat EBS Iaitu melatih pelajar melihat sesuatu isu dari dua sudut pandang Iaitu kebaikan dan keburukan Kedua, komponen komponen evidence yang membantu pelajar mengenal pasti jenis bukti Dan menilai kekuatannya dan menyusun hujah berdasarkan bukti tersebut Ketiga, ADI yang menggalakkan pelajar mengenal pasti hujah yang mereka setuju, tidak setuju dan yang tidak berkaitan untuk perbincangan yang lebih bermakna. Seterusnya, alat being right and being wrong yang mengajar pelajar tentang kepentingan bersikap terbuka, mendengar pandangan orang lain dan menerima kesilapan sebagai peluang pembelajaran. Akhir sekali, komponen outcome yang merumuskan uh, hasil atau keputusan bersama berdasarkan keseluruhan proses perbincangan keseluruhannya, kod tiga yang membina pelajaran yang rasional, terbuka dan bersedia berinteraksi secara matang dalam sesuatu perbincangan. Kod empat memberi tumpuan kepada pemikiran kreatif iaitu mencari idea baru dan menyelesaikan masalah dengan cara yang lebih segar dan inovatif. Pertama, pelajar dilatih mentakrifkan masalah dengan tepat menggunakan kaedah 5W and 1H iaitu what, who, where, when, why and one h iaitu how. Kedua, komponen keperluan membantu mengenal pasti semua syarat atau batasan supaya idea yang dicetuskan relevan dan praktikal. Yang ketiga, alat ia tidak PO digunakan untuk mengasingkan idea berdasarkan kebolehgunaan dengan PO menunjukkan cadangan kreatif yang perlu diteroka lebih lanjut. Seterusnya, cabaran konsep. Ia menggalakkan pelajar mencabar kebiasaan dan membuka peluang kepada pendekatan yang alternatif. Ia seterusnya, input rawak digunakan untuk mencetuskan idea baru melalui kaitan luar jangka antara dua perkara yang tidak berkaitan. Seterusnya, batu loncatan membolehkan pelajar menggunakan idea berani sebagai pencetus kepada penyelesaian yang realistik. Seterusnya, yang ketujuh ialah gabungan yang menggalakkan penggabungan idea atau kaedah bagi menghasilkan penyelesaian yang lebih berkesan. Dan kelapan, mensingkirkan kecadatan dengan membantu mengenal pasti kelemahan dalam idea dan mencadangkan penambahbaikan. Yang kesembilan, idea dominan yang menumpukan perhatian kepada faktor utama sesuatu masalah. Manakala, yang terakhir ialah penilaian yang perlu dilakukan untuk menentukan kebolehgunaan dan kekuatan cadangan penyelesaian. Seterusnya, kod lima iaitu maklumat dan perasaan. Komponen pertama adalah FI dan FO. FI bermaksud kita mengumpul maklumat manakala FO ialah menyampaikan semula maklumat tersebut. Yang kedua adalah FQ dan SQ. FQ adalah soalan terbuka untuk mendapatkan gambaran umum manakala SQ adalah soalan khusus untuk mendapatkan jawapan yang tepat. Komponen seterusnya, CCS dan CC. CS adalah mengenal pasti petunjuk dan CC di mana kita membuat kesimpulan berdasarkan gabungan petunjuk. Yang keempat, CO dan FCO, CO ialah kita mengenal pasti percanggahan dan FCO kita mengelak kesimpulan yang salah. Kelima, SG dan PC di sini kita digalakkan membuat SG iaitu andaian yang kecil dan PG andaian yang besar ke BP dan BO komponen ini mengajar kita untuk mengenal pasti kepercayaan sendiri iaitu BP dan kepercayaan orang lain iaitu BO yang ketujuh RMH dan RMS komponen ini menggalakkan kita mencari penyelesaian sedia ada atau pengganti yang kelapan e EM dan EG untuk mengenal pasti emosi biasa atau emosi ego yang kesembilan VH dan VL di mana pelajar perlu menilai nilai yang tinggi dan nilai yang rendah dalam sesuatu situasi. Yang terakhir adalah SF dan CF di mana kita memudahkan dan menjelaskan maklumat. Kod enam, memfokuskan kepada tindakan yang terancang dan berkesan dalam menyelesaikan sesuatu masalah. Dua komponen utama yang digunakan ialah TEC dan PISCO. Melalui TEC, pelajar terlebih dahulu menetapkan target atau matlamat yang ingin dicapai. Seterusnya, mereka expand dengan menjana pelbagai idea. Akhir sekali, kontrak dengan menilai dan memilih idea yang paling berkesan. Sementara itu, PISCO membantu merancang tindakan dengan lebih terperinci. Ia bermula dengan purpose iaitu alasan atau niat tindakan yang dirancang, diikuti input seperti mengumpul maklumat dan statistik yang relevan. Seterusnya solution, mencipta dan mencadangkan pelbagai penyelesaian atau tindakan. Kemudian choice iaitu memilih penilaian yang terbaik dan akhirnya operation iaitu melaksanakan serta menilai keberkesanan idea tersebut. Secara keseluruhannya, kod 6 melatih pelajar untuk berfikir secara sistematik sebelum bertindak bagi menghasilkan uh, hasil yang lebih berimpak. Okay. Tujuan di Bono Code program ini dibuat adalah yang pertama memupuk kemahiran berfikir secara sistematik dan inovatif. Program ini dirancang untuk mengajar pemikiran sebagai satu kemahiran yang boleh dipraktikkan secara tersusun dan kreatif bukan hanya sebagai proses mula jadi. Yang kedua, meningkatkan kemampuan menyelesaikan masalah kompleks. Melatih pelajar iaitu dia melatih pelajar untuk menggunakan pemikiran logik dan sistematik dalam menghadapi cabaran dunia sebenar yang memerlukan penyelesaian yang tidak konvensional. Yang ketiga, mengubah fokus pembelajaran daripada hafalan kepada pemahaman mendalam iaitu ia menggalakkan pelajar memahami konsep dan membuat analisis yang mendalam berbanding hanya menghafal dan menggunakan formula tanpa difahami Dan yang keempat, meningkatkan interaktiviti dalam peng, uh, pengajaran dan pembelajaran PDP ia memberi ruang kepada guru dan pelajar untuk melibatkan diri secara aktif dalam pembelajaran melalui perbincangan dan juga pendekatan pem, uh, pemikiran terbuka Bagi kepentingan di Bono Code Program pula, yang pertama Meningkatkan kualiti pembelajaran Pelajar dapat memahami konsep dengan lebih baik Dan tidak hanya bergantung kepada hafalan Serta menjadikan proses pembelajaran lebih bermakna dan berkualiti Yang kedua, menggalakkan pemikiran objektif dan pelbagai perspektif Pelajar diajak untuk melihat sesuatu isu dari sudut positif, negatif dan menarik Serta menjadikan mereka lebih terbuka dalam menilai sesuatu uh, situasi Yang ketiga, sesuai untuk semua peringkat dan konteks Boleh diaplikasikan bukan sahaja dalam bidang akademik Malahan juga dalam kehidupan harian, perniagaan, dunia profesional dan juga dunia pekerjaan dan yang keempat, meningkatkan motivasi guru dan juga pelajar. Ia mendorong guru untuk menggunakan kaedah pengajaran yang lebih kreatif se seperti aktiviti minda, perbincangan dan latihan refleksi yang menjadikan kelas itu lebih menarik dan juga berkesan ketika proses PDP dijalankan. Yang ketiga, sesuai untuk semua peringkat dan konteks boleh diaplikasikan bukan sahaja dalam bidang akademik malahan juga dalam Okey, implikasi yang pertama adalah kemahiran berfikir yang kritis dan kreatif yang mana tidak menekankan konsep penghafalan tetapi lebih kepada mengajar pelajar secara berfikir secara teratur, kritis dan kreatif. Program Kod oleh Edward de Bono melatih pelajar menggunakan alat-alat pemikiran seperti PMI untuk menilai isu secara menyeluruh. So kaedah ini bukan sahaja meningkatkan kefahaman pelajar terhadap kandungan malah membina keupayaan mereka dalam membuat keputusan menyelesaikan masalah dan berfikir secara reflektif dalam situasi dunia yang sebenar. Okey. Okey, implikasi yang kedua adalah pelibatan pelajar secara aktif di mana menjadikan pelajar seorang yang lebih bermotivasi dan bertanggungjawab terhadap pembelajaran mereka. Mereka uh, bukan sekadar menjadi penerima pesis seperti sebelum ni. Uh, sebelum program rekod dijalankan mereka hanya dengar sahaja apa yang disampaikan oleh guru atau tenaga pengajar. So mulai, pok, penggunaan alat pemikiran dalam program rekod seperti OPV dan CAF mereka boleh uh, boleh belajar secara aktif lah. Kaedah ni bukan sahaja meningkatkan pemahaman terhadap sesuatu topik malah menggalakkan kolaborasi dan kemahiran berhujah iaitu cara mereka berkomunikasi dengan uh, orang lain. Okay. okay. Implikasi yang ketiga adalah peningkatan kemahiran interpersonal yang mana memberi penekanan kepada aspek pembangunan sasih dan kecakapan Uh, interpersonal dalam diri pelajar. So dalam uh, Bono Court menggunakan alat pemikiran seperti CAF, AGO dan FIP untuk membantu mereka dalam meningkatkan kemahiran interpersonal. Okay. Okay. Uh, dengan menggunakan kaedah ini, pelajar bukan sahaja belajar menyuarakan uh, pendapat mereka secara jelas dan berhemah Tetapi juga dapat bekerjasama dalam kumpulan uh, menghormati pandangan yang berbeza dalam se sebuah pasukan Maksudnya, orang akan uh, terima uh, maklumat ataupun uh, mendengar pandangan orang lain dalam satu kumpulan mereka Okey, pembangunan pemikiran jangka panjang juga merupakan implikasi dalam agenda borokak yang mana memberi kesan yang berterusan terhadap cara pelajar berfikir dan bertindak bukan hanya semasa di sekolah tetapi juga sepanjang hayat mereka. Melalui pendedahan kepada alat-alat pemikiran seperti OPV, PMI dan FIP, pelajar dibimbing di untuk membuat refleksi terhadap Sesuatu keputusan mereka memahami pelbagai sudut pandang Dan menilai sesuatu secara rasional dan objektif So latihan-latihan seperti ini dapat membantu sikap sikap berfikir secara strategik terbuka dan beretika Yang mana merupakan asas kepada pemikiran yang matang dan bersifat kepimpinan Kesimpulannya uh, program Code oleh Edward de Bono uh, Membantu pelajar berfikir secara kritis dan kreatif bukan sekadar menghafal ia menggunakan pelbagai teknik seperti PMI, CEF, OPV dan lain-lain untuk membantu pelajar berfikir dari pelbagai sudut. Keistimewaan kod ialah uh, ia boleh digunakan dalam pelbagai uh, situasi uh, bukan sahaja di sekolah malah dalam kehidupan harian dan juga dunia perniagaan. Program ini membantu uh, dalam membentuk sah-sah pelajar di mana pelajar dididik supaya lebih menghormati pandangan orang lain uh, buat keputusan dengan bijak uh, dan memikirkan kesan jangka panjang. Ia memuatkan lagi kemahiran insan pelajar Uh, contohnya uh, berkomunikasi, kerja berpasukan dan keprihatinan sosial uh, Kod juga ber, uh, boleh menjadikan pelajar lebih aktif dalam pembelajaran berani menyatakan idea dan juga menyelesaikan masalah secara kreatif uh, Oleh itu, program Kod bukan sahaja untuk memantapkan pengajaran di sekolah malah membantu generasi masa depan yang berfikir terbuka, uh, bijak menilai dan juga bersedia untuk bersaing uh, Program ini patut diperluaskan dalam sistem pendidikan negara Sekian itu sahaja daripada saya, terima kasih